So ini barang yang customer beli kat Shopee. So brush ni. So brush ni famous, ramai yang beli juga. Harga dia RM77, BH8789. So yang ni harga dia RM90, BH8924. So brush ni yang size small. Dia ada size ibu dia yang besar. Tengoklah. So brush yang kuning ni dapat guaranti card. So guaranti card ni boleh bawa untuk pergi cuci bila-bila dekat Zulian, mana-mana Zulian. So saya bagi buyer candy, saya bagi buyer free bag size A4 design diamond, and then bagi katalog Mary Kay satu. So ni item yang buyer beli. Design ni dan design ni. So untuk design color white gold ni tak dapat guaranti card daripada Zulian. Yang warna gold just dapat guaranti card daripada Zulian. Okay.